Okay, so jalan seorang. Ekspedisi saya travel seorang di negeri orang jalan seorang kali ni saya nak pergi ke Bosnia. Tapi itulah, perjalanannya jauh. And also bukan direct, saya pergi banyak tempat. Dan episod siri jalan seorang kali ni saya akan ke Bosnia. Tapi saya akan pertama ke Athens dahulu. By the way, nak cakap bajet saya kecil je, RM1,500 je. Tapi saya pergi ke banyak juga negara lah. Dan adalah insiden-insiden yang yang terjadi Tengok lah macam mana. Kita tengok lah. Okay, this is first impression. Ya Allah, ada kat mana ni? Aduh, sesat lagi. Aduh, mana ni? Menyesalnya tak beli line dekat airport tadi. Dahlah semua bahasa dalam bahasa Greek. Terkam putera lah. Mungkin. Okay, so sekarang pukul 12, flight pukul 3. Satu bag for 20 plus days, 5 countries, Athens, Italy, Croatia, Bosnia, Belgrade, Serbia. Okay, Alhamdulillah, dah habis check-in. 12 jam. So, okay lah, cubalah. Bismillah. Yeah, 12 jam. Itu masa yang diambil untuk terbang ke Athens. Lama dan memenatkan betul. Tapi tak apa, saya anggap ini sebagai satu pengorbanan untuk saya lihat sendiri suasana kehidupan umat Islam di negara barat. Okay, sekarang saya nak cari Masjid Al-Ansar buat 40 minutes jalan kaki. Macam lagi jauh juga sebenarnya untuk try dapatkan waktu solat asar, which is right now. Sepatutnya ni lah. The mosque closed. You speak Arabic? No. Greek? Oh. Oh, sorry. So basically tu masjid dia. Masjid mungkin belum buka lah. But tak boleh nak buat apa kan. So tadi tu Masjid Ansar. Sekarang nak pergi Masjid Salihin. Okay, ni dia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Assalamualaikum. باكستان وبنغلاديش وافغان وكده. الايجار الشهر كام؟ احنا كنا بندفع هنا 350. من بيدفع اجتهاد مننا انت حاجه انا حاجه ده حاجه مع نفسينا كده. الايجار بنعمله حاجه زي جمعيه كل واحد يدفع حاجه لان التبرعات مفيش. تبرعات النهارده في المثلا الصندوق الصندوق ما بيلمش ما بيجيبش 20 15 يورو في يوم الجمعه ولا حاجه يعني في الشهر كله ما تلمش 50 يورو. عبد الرحيم seorang rakyat Mesir yang sudah 37 tahun berhijrah ke Athens. Beliau yang merupakan pengerusi Persatuan Bangsa Arab di Athens sempat berkongsi kisah survival beliau sepanjang mencari rezeki di sini. ماذا شغل يا عبد الرحمن؟ في مصر بقول لك لحامي نقض وإدارة عليا هنا نشتغل في شركة بحرية. شركة بحرية. ولكن الشركات البحرية كلها في البلد أغلقت. كثير من المصريين بدون عمل. كثير في البلد كثير ما في شغل. أنا لما جئت إلى هنا كنت بدافع التحضير أعمل رسالة كان معايا ماجستير في الانترناشونال لو قانون الدولي كنت جاي نعمل دكتوراه هنا ولكن طبعا تعمل دكتوراه وتشتغل ما قدرتش أوفق بين هنا وهناك وكان شرط الدكتوراه هنا في اليونان باللغة اليونانية ووقتها كنت لم أتقن اللغة اليونانية. جزاكم الله خير. والله ما يحصل. أنا هدية. أنا حلفت بالله هدية. والله ما يحصل. لا والله ما يحصل يا محمد. خلاص ماشي يا محمد. جزاكم الله خير. فرصة سعيدة ورحلة سعيدة. Keesokan paginya, saya mengambil peluang untuk solat subuh di kawasan masjid lain yang terletak berdekatan dengan kawasan Airbnb saya. Masjid As-Salam dibina di tingkat bawah sebuah bangunan perumahan yang merupakan sebuah masjid yang diimarahkan oleh jemaah berbangsa Arab. Kepalakum ya Ahmad Ali. Allah habib. Alhamdulillah. Habib Allah. Jihad. Jihad min al-Urdun. Muhammad ibn Yusuf.
30 سنة في اليونان إن شاء الله. ما شغال في الدهال. أنت أصلي من أي بلد في مصر؟ إسكندرية. إسكندرية ما شاء الله أحسن بلد في مصر. نظيفة جدا وحلوة. Alhamdulillah, tadi dapat surat masjid dekat Masjid Salam. Jumpa dengan kawan-kawan baru lah, orang Arab. Yang ada yang setahun, ada yang 30 tahun. Macam tadi Muhammad tadi, Ibn Yusuf. InsyaAllah 30 tahun kat sini. Mesti dah cahaya lah. Athens salah satu negara yang tidak mempunyai masjid rasmi. Tidak seperti negara-negara Eropah yang lain. Umat Islam di sini masih lagi memperjuangkan usaha untuk membina masjid rasmi. Tapi sementara itu, mereka terpaksa gunakan makeshift mosque yang berada di bawah kolong rumah. Alhamdulillah, perjalanan solo saya di Athens berakhir dengan baik. Walaupun pada awalnya diuji dengan cabaran, haus, lapar, sesat dan penat, tapi saya rasa puas kerana saya belajar banyak perkara dari pengalaman tersebut. Terima kasih kerana menonton. Episod berikut saya akan ke Itali. Moga ada ibrah yang menanti.